Treetop mana treetop? Ni. Bau tu. Sini ada lagi. Kita menanjak lagi geng kali ni. Naik tangga. Yang lutut longgar, lutut loose. Lutut tak ada grease. Fikir-fikirlah. Tadi kita lagi mana? Apa ni? Treetop ni, treetop. Sini ada lagi. Aduh. Jom. Rumah kampung lah ini tempat rumah ni. Ramainya kurang. Dalam hutan pun ada tong sampah bang. Maksudnya ada orang clear bang. Mari nak cari. Menanjak. Macam rambu lah. Kau ada. Mask is on and we are walking toward the treetop. Go forward and exit. Okay. Tak jauh lah, tinggal lah 1K lah. Boleh lah, dah letak je. Hai. Tangga lah turun. Ada lah. Menanjak lagi geng kali ni. Naik tangga.
Yang lutut longgar, lutut loose, lutut tak ada grease. Fikir-fikir lah. Duduk pula ada naik, ada turun. Dia step proper lah. Kecil je step dia. Senang lah nak turun. Cuma memang tinggi je. Tinggi. Naik tinggi, turun pun tinggi. Please do not turn back. Mana mudah? Dia punya direction tak? No entry. Kita tengok mana dia punya signage. Ada masuk longkang, keluar longkang maknanya kan. Ada bantu dia, ada bantu. Diorang dah belajar, Kau belajar? Sekolah tak? Kat sekolah tak? Diorang ada sekolah. Okay, so much of the proper track. So now we are walking towards the open patch, Kampung Trail.
Kita dah sampai sini kan? So we dah balik lah. Okey. Saya ingat ni toilet. Tak saya ingat sini toilet. Mana ya? Ni. One. Here got two. Dua betul-betul. Small one. Awak perasan kan? Tak ada kena bike kan? Ya, alhamdulillah. Saya cakap tak ada bike pun. Daripada awal. Alhamdulillah, we have end about 6 km trail. Interesting, cantik. Boleh repeat lagi.